Kak busy lah. Kita tengok. Kai Baha masuk. Ah, eh, kejap. Tak pakai baju, jap. Pakai baju jap. Allah, Kai. Hi Flor, hi Anye Lewa daripada Flores Indonesia. Okey. Ah. Apa khabar, Kai? Baik, sihat. Tambah lagi seorang boleh cakap Sarawak ni. Awak pandai, pandai cakap Sarawak. Pandai, pandai cakap Sarawak. Ya? Saya pandai. Jangan pula. Kai, macam ni, macam kita di area KL, diam area ni, Kai? Cantok je. Diam area ni? Diam dekat dekat sini? Puchong, Puchong. Macam ni keadaan dekat Puchong, kena tahu, okey kah? Masih dia lagi. Dia pun tak keluar rumah. Tak keluar rumah. Masih stay kat rumah. Asyik keluar rumah kan, Mek? Oh. Ya, Kai. Jaga diri lah, Kai. Oh, insyaAllah. Sama-sama dah, kita semua. Dah vaksin dah, Kai? Sudah. Dah complete. Second dose semua dah complete. Alhamdulillah. Abang dah vaksin ke, Abang? Dah. Alhamdulillah. Kita dah empat dah. Dah empat vaksin. Empat dos? Dua Sinovac. Satu AstraZeneca yang mula-mula tu. And then Pfizer yang walk in. Kita try semua. Lepas ni abang jadi Iron Man lah. Betul. Afiq dia Sinovac dengan Rockback. Wani dia dah cepat percaya tau. Sinovac, Rockback. Tengok, Kai masuk kan terus 1,000 tau. Itulah dia. Kali kaki ni live pasti. Aduh. Kai, kita ni usaha kita sekarang ni kita nak sambil-sambil live dengan selebriti apa semua, kita nak apa, siapa-siapa yang ada bisnes nak promote, kita nak bagi solidariti dah ni kepada peniaga-peniaga usahawan kecil yang mungkin terjejas perniagaan jadi pandemik ni, mungkin kita nak bawa masuk. Bila ada macam star power macam korang ni, ramailah yang akan tengok dan ramai mungkin boleh support. Tak apa kata orang, tak banyak tapi kita bolehlah sedikit sebanyak membantu yang terkesan dalam keadaan pandemik ni. Alhamdulillah lah. Wah, dah berjambang dah, Kai. Ini kesan vaksin. Kesan vaksin dah. Aduh. Kita tengok. Apa nak masuk eh? Kai, sekarang ni... Yelah, bila dah duduk rumah je, apa je aktiviti lain Kai dekat rumah? Oh, Kai dah keluar eh? Weh, just katanya left ya? Ada orang call. Oh,